Wajib ke kita ada pasport ni? Tak boleh ke kita macam pakai IC je ke? Sejarah pasport ini dia dah ada jauh lagi sebelum beberapa tahun sebelum Masehi di mana di dalam Old Testament perjanjian lama Nehemia 2 ayat ke-7 sampai ke-9 mengatakan di mana Nehemia ini mendapatkan satu surat izin perjalanan daripada raja Parsi bernama Artaxerxes untuk mengunjungi kawasan-kawasan yang dikuasai oleh Parsi tersebut. Pada abad ke-15, beberapa raja di Eropah dia telah memberikan satu surat kuasa kepada orang-orang yang hendak berpergian atau mengunjungi kawasan-kawasan lain di luar tanah jajahannya. Nah, istilah pasport itu sendiri berasal daripada perkataan pasporter yang merujuk kepada pas atau surat kebenaran untuk mengunjungi atau berpergian melalui pelabuhan. Abad ke-19 selepas kemajuan pengangkutan seperti kereta api atau kapal wap, so orang jadi senanglah kan nak pergi ke mana-mana tempat, ke mana-mana negara. Ada beberapa negara yang seperti cuba menerbitkan satu surat kebenaran bagi rakyatnya mengunjungi negara-negara yang lain tapi ianya tidak dikuatkuasakan secara menyeluruh namun selepas perang dunia pertama Liga Bangsa-Bangsa yang merupakan satu itu asas kepada penubuhan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dia cuba memperkenalkan pasport ini sebagai satu lesen atau surat kebenaran kepada mana-mana penduduk yang hendak berpergian atau keluar daripada kawasan atau negaranya dan sehingga sekarang pasport telah digunakan bagi semua negara ditambah dengan seperti cip keselamatan untuk mengekalkan keaslian dan kesahihan pasport tersebut di mata dunia kita dah tahu sejarah dia jadi kadang kita dengar juga kan orang kata oi kuatlah pasport dia oi pasport dia lemah lah apa adakah maksud dia dia boleh angkat beban berat pasport tu ke atau macam mana kalau kita tengok kekuatan pasport ini sebenarnya dipengaruhi oleh beberapa faktor apakah faktor yang menyebabkan pasport tersebut kuat. Yang pertama, hubungan diplomatik sesama negara tersebut. Sebagaimana contohnya, dua negara yang memiliki pasport yang paling kuat di dunia, Singapura dan Jepun. Dua-dua negara ini mempunyai hubungan diplomatik yang bagus sesama mereka. Bagaimana kita tahu? Singapura dan Jepun adalah negara dengan sains dan teknologi yang bagus di mata dunia dan yang kedua seperti kestabilan ekonomi dan politik negara tersebut negara-negara yang berada di Eropah Barat biasanya memiliki kekuatan pasport dia yang tinggi begitu juga dengan Amerika Syarikat atau seperti negara-negara Asia yang maju Jepun, Korea Selatan memiliki kestabilan ekonomi dan juga politik. Dan yang ketiga, ini melihat reputasi antarabangsa kepada negara tersebut. Semakin bagus reputasi negara tersebut di mata negara yang lain atau di mata dunia, maka semakin cerahlah peluang pasport tersebut menjadi semakin kuat. Dan juga ada faktor lain seperti perjanjian visa antarabangsa. Seperti kadang kalau kita nak pergi umrah, jadi kita perlukan visa juga untuk nak datang ke Arab Saudi tapi visa itu hanya untuk tujuan umrah atau contoh seperti kita negara Commonwealth negara Commonwealth boleh pergi ke mana-mana negara Commonwealth yang lain tanpa menggunakan visa kita boleh pergi ke UK secara bebas pergi ke Australia secara bebas adalah untungnya kan kita ikut Commonwealth bukan maksudnya kita berada di bawah tu lunjuk Raja Inggeris bukan bukan yang faktor kelima keselamatan pasport itu sendiri yang memiliki pasport mudah untuk dicetak rompak. Jadi seperti seperti negara kita Malaysia memiliki chip keselamatan dengan beberapa tambahan yang lain yang menyebabkan pasport kita ni menjadi salah satu pasport terkuat di Asia. Yang keenam, aktiviti pelancongan. Jadi kadang ada negara-negara yang kita tahu negara itu bukannya kuat di sektor pelancongan jadi fikir buat apa juga er, negara tersebut memiliki visa kecuali kalau dia datang atas urusan kerja seperti contoh kita takkan terfikirlah tiba-tiba nak pergi ke Tahiti entah dekat mana Tahiti tu Lepas tu tiba-tiba nak pergi melancong ke Tahiti Mungkin kita akan memerlukan visa kalau pergi ke sana Itu contoh dia Jadi visa tu pula seperti keizinan negara tersebut untuk menerima kita Untuk masuk ke negara dia Jadi Itulah gambaran pasport dan visa di mana pasport yang kuat itu merujuk kepada negara itu dia bebas untuk masuk ke negara lain tanpa menggunakan visa. Dan sebab itu juga lah kita semua boleh melancong ke mana-mana negara secara mudah tanpa menggunakan visa. Dibandingkan dengan negara-negara yang mempunyai pasport yang lemah di mana kalau rakyat dia nak pergi melancong atau berkunjung ke negara tersebut dia kena Pemohon visa tersebut sebelum datang ke negara itu.